Zoom. Oh, Zoom. Sekarang pukul 10:30. So, semalam ini adalah day 3 dekat Kyoto. So, hari ni dah check out dah. Sat gi kami nak pi ke Osaka pula lepas ni. So, sekarang on the way nak pi. Awak tunggu apa? On the way nak pi tempat beli apa? Totoro apa tu? Ipan beli Totoro. Then ambil bag. Terus ikut Osaka tu kita tengoklah kat mana nanti sana. So, itu saja kot untuk kali ni. Si sama. Ya. Dah luar. Ha? Dah luar lah. Jadi ni tak salah ya tak ada ambil. Dah nak ambil video. Ya, kalau ambil gambar ambil lah. Tak ambil gambar apa? Cukup. Cukup lah tu. Haa, contoh. Okay. Ini semayang punya tempat? Hah? Semayang punya orang? Semayang punya orang. Tak tipu punya orang. Ini semayang punya orang. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh, eh? Tak boleh, tak boleh. Ini semayang Allah. Push. Dah macam lah. Skill apa tu? aku rekod on tip. Lain macam skill. Skill apa tu? Oi, kau tak tahu nampak skill apa? Oh, omong-omong. Aku nak keliru. One more. Alah, bohong. Oh, ini kami dekat. Oh, ni Hajime ya? Kojimi Temple kan? Kojimi ke Hajime Temple? Tak pasti ya. Tak pasti ya. So nasib baiklah kami mai. Kami mai sedikit. Eh buat. Eh semalam dah hati dah mai dah. Dah ni lemak dah. So ramai lah orang. So inilah dia punya ni. Tadi dia. Tapi sebab mendung so awan awan dia tak nampak sangat biru. Ni tak pendek kat depan eh. Okeylah. Okey, rasanya sini lah kot yang pot lawa nak ambil. Eh, kita selfie sini lah. Haa, boleh? Kan? Selfie sini, sini lah selfie lawa. Bawah tu ramai sangat dan ninja selfie sini. Okey, so dah tak dah sini pot kalau nak ambil gambar nak ramai orang. Haa, situ. Ni kan nampak castle kat belakang ni. Mana castle tu? Dah tak nampak dah. Tapi begitulah jawapan dia. Dah tahu dah. So next time mai mai atas, jangan duduk bawah. Bawah sesuai buat time lapse eh. Kan, bawah sesuai buat time lapse, atas ni tempat ambil gambar. Dah tahu dah. Okay guys, itu dia punya castle apa nama? Itu ni. Ikan gapi. Tolong jap ah. Tadi ikan gapi. Konnichiwa. Oh, depan ni siapa? Ya, kot lah. Ni, nampak ni, pokok kerabu. Apa? Bunga, apa? Nasi kerabu. Pokok kerabu ni pun. Oh, dia tengok game yang amat. Sini kan? Setabak? Okay. Sini lah. Tu lah. Bawah ni lah. Setabak kat tu. Bawah apa? Nampak? Pami tinggal aku? Ya. Yeah. Okay, so ni dah punya wishing yang ni kat balin dek. Oh, macam tu lah. Oh, ada ni lah. Tok Sami dia kat dalam. Dia Tok Sami dia kat dalam. Aku dengar seorang. Dalam ni ada seorang. Okay. So guys, rupanya betul lah tempat semayang punya orang. Ni soleh lah ni antara dia ni yang soleh lah. Orang soleh sini. Ni yang semalam kan Mimai tu. Yang lampu-lampu putih ni. Yang ni baru nampak hari ni. Ya ni. Sebab malam tu gelap tak nampak. Oh. Are. Oh ni ni tulis-tulis nama tu. Tu ada kot.
ikat-ikat nama. Betul. Masuk. Masuk syurga. Masih buat gunting lah. Dah settle lah gunting. Ini viral lagi juga ni kita. Posepo lah orang Malaysia ni. Tak peluk. Asal lah orang batuk. Ya, orang batuk. Tepi lah. Alam, bengong.